majoriti Ahli Bersatu Bahagian Kuala Selangor telah mengambil keputusan untuk keluar dari Parti Bersatu pada hari ini 8/8/2020 dan menjadi ADUN serta Ahli Bebas. Kami juga akan terus menyokong kepimpinan dan perjuangan yang dibawa oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sekian, terima kasih. Jadi saya bebas dan insyaAllah sekiranya parti itu wujud ke barangkali yang besar untuk saya dan juga ahli-ahli di Parti Kuala Selangor ini akan menyertai parti itu. Di peringkat negeri macam mana lagi? Sama ada sokong kepada PH ataupun di blok pembangkang? Kita duduk di blok bebas dan pada masa yang sama apabila dasar yang bagus untuk rakyat ataupun kerajaan maka kita akan menyambut untuk menjadi timbang tara antara kami dan juga sebagian bebas yang mana yang betul kita akan sokong sama ada kerajaan maupun pembangkang. Berapa ramai yang ini yang keluar? Kita boleh dikatakan rata-rata sini 2/3 daripada ahli Datuk Kuasa Bahagian dan juga boleh dikatakan ke semua cawan pertama keluar. Satu cawangan lagi? Kita yang ada sekarang ini lebih kurang 13 cawangan yang kita buatkan. 2/3 tu maksudnya? Maksudnya keseluruhan. Keseluruhan? Berapa orang ramai? Ahli kat sini di Kuala Selangor ni lebih kurang 2,000 lebih ahli. 2,000 lebih. Jadi adakah sistem lebih untuk jadi ada bebas ni akan beri kesan kepada saya rasa dia tidak memberikan kesan kerana kita tahu sebelum ini pun yang memilih kita ialah daripada Parti Pakatan Harapan dan kita keluar daripada Bersatu hari ini pun kerana Presiden telah keluarkan parti kita daripada Pakatan Harapan. Jadi apabila kita keluar daripada Bersatu maka penyokong Pakatan Harapan akan faham tindakan kita ini ialah tindakan betul di mana pada masa yang sama saya memberi sepenuhnya kepada rakyat 7 ramai ini untuk menentukan pada pihak yang akan datang sama ada mereka boleh terima ataupun tidak. Status semua lagi ada untuk satu mungkin juga sama tindakan yang sedia ini. Saya dimaklumkan mereka pun akan turut serta dalam perjuangan untuk itu sendiri. Ada gelombang ke kebanyakan di kawasan Selangor ni keluar parti? Atas perbincangan saya dengan rakan-rakan daripada bahagian-bahagian lain boleh dikatakan mulai hari ini lebih kurang 80% bahagian iaitu daripada 22 bahagian boleh dikatakan 80% bahagian boleh terhubungnya kerana ketua cawangan maupun jantung usaha bahagian akan bertindak keluar parti maka secara automatik bahagian itu terbuka sendiri. Ada dengar-dengar kabar angin melalui apa lagi? Melalui WhatsApp group ke apa tu yang mereka nak keluar? Ya, mereka ada maklumkan kepada saya. Begitu juga petang ini pun saya dimaklumkan bahagian kelak akan membuat PC untuk bubarkan bahagian. Jadi, dan itu pun ada berterusan. Begitu juga saya dimaklumkan juga di peringkat negeri-negeri lain pun akan buat benda yang sama. Kerana rata-rata ahli Bersatu ini seperti yang saya katakan dari perbincangan untuk gabungan keluar PH dan juga kerjasama dengan UMNO tidak dibincang di peringkat kami. Sepatutnya kena ada EGM. Contohnya kita ambil UMNO dan PAS dengan untuk membentuk Mahfakat Nasional mereka membuat mesyuarat agung khas untuk membincangkan minta pendapat ahli atau ini. Jadi benda itu tidak berlaku di Parti Bersatu. Jadi menyebabkan ahli kaum ini merasakan mereka tertipu. Mereka masuk Bersatu bersama Tun untuk melawan kleptokrasi. Tetapi apabila sekarang ni bekerjasama dengan satu parti yang kita tuduh, yang kita kata macam-macam, tetapi akhirnya kita bekerjasama dengan mereka. Jadi di manakah integriti slogan kata yang kita bawa dalam Parti Bersatu itu tidak ada. Soalan lain. Tapi di peringkat ADUN
yang keluar. Tapi di peringkat paling tu nampak macam sokong pada di Selangor ni kita sebenarnya ada tiga yang kita tadi tiga tempat. Dua iaitu satu besar OIB Muslim, yang satu lagi yang berhormat daripada Sabah Penang yang masuk selepas kemenangan. Jadi bagi saya, saya terpulang komen berkenaan dengan Al-Fatihah, tetapi terpulang pada mereka sebab kalau mereka merasakan perjuangan mereka betul untuk terpulang. Begitu juga di bahagian saya sendiri, di mana kalau mereka merasakan mereka ingin meneruskan perjuangan mereka dengan bersatu, tidak ada halangan.